Oke guys, hari ini suasananya, hari ini berapa hari bulannya? Jam? Hari ini 23 Desember. 23 Desember, oke, suasananya di Patong Beach guys. Suasananya di Patong Beach, kejap. Ini apa ni, kamera aku ni. Ya. Oke, ini di Patong Beach. Ya, oke, ini dia suasana kita ya, hari ini di Patong Beach. So, ramai orang. So, saya Ijam dengan Abang Rem lepak-lepak. So, hari ini 23 23 hari bulan 2 12 2022. Penuh hari ini. Alright. So, tu dia. Oke, jom kita jalan-jalan. Okey, sambil tu kita rekod-rekod sikit eh. Mana? Dalam grup aku ada simpan lah. Okey guys, korang boleh tengok ramai. Ramai orang. Hari ni meriah. Okey, hari ni di Patong Beach ya. Malam ni kita orang, okey, untuk video kali ni saya tak ada jalan dalam tu sebab hari nak hujan eh. So kita nak share suasana. Suasana di area-area Patong Beach lah. Di Patong Beach Phuket eh. So korang boleh tengok majoritinya orang putih eh, orang putih eh. Memang meriah, memang happening eh kali ni dekat Patong Beach. So hari ni first day kita orang sampai. Kita orang gerak pukul 2 pagi sampai sini pukul apa? 6 tadi ya? 6 petang sampai eh. 2 pagi daripada Ipoh sampai Phuket ni pukul 6 petang. Non stop, memang kita orang berhenti jalan. Berhenti isap rokok sebatang jalan. Berhenti isi minyak jalan. Okay guys, ini siapa ni nak boxing. You see Muay Thai, you see Thailand. Muay Thai. Hari ni kita suasana di Patong Beach ya. Hari ni. Jangan jatuh handphone aku ni dah. Tu dia guys. Memang meriah tengok orang jalan-jalan. Sebab kami tak boleh nak jalan lama, terlalu letih ya. Tak rehat lagi. Baru balik makan. Seharian kita orang makan roti 7E ya. So ni baru lepas makan, nak rehat-rehat dulu. Kaki pun rasa bengkak sikit ni. Nak pergi urut-urut pun sakit rasanya ni. So relax dulu lah. Besok kan aku tengok macam mana. So itulah dia suasana di. Korang boleh tengok lah. Ini kami on the way balik hotel eh. Memang happening. Okay, nak dibandingkan Phuket dengan Krabi, Abang Rem macam mana? Krabi tak happening macam ni ya? Phuket dia happening. Phuket dia malam dia pun panjang eh. Sekarang baru pukul berapa Abang Rem? 10.47 waktu Malaysia. Thailand 9.47. In 300 meters, turn right. Saya punya ni tak boleh nak tahan. Turn right. Ya, aku tak ada bagi location kat ni. In 400 meters. Continue straight. Okay. Sekarang berapa minit dah? Baru 3 minit. Wah,
Okey, kita tengok suasana belah sini pula eh. Banyak kedai-kedai. Kedai-kedai ni. So ni kat traffic light. So itulah dia. Mana yang tak pernah datang Phuket? Boleh datang, happening. Okay, ini kedai-kedai urut ya, kedai-kedai urut. Kedai-kedai masaj. Anda boleh datang. Boleh tengok sana, tu ada kedai-kedai masaj urut kaki ya, urut kaki. Oh, jalan jam eh. Hello Mike, where are you from? Denmark. Denmark. Okay. Happy Merry Christmas. Yeah. Alright. Tu dia. Ni tutut ada sound system. Tu sana boleh tengok. Hi, say hi. Hi. Yeah. So tu dia. Kita boleh tengok saja ya, kita boleh tengok saja. Tak buat apa pun, tengok saja. Ya tak, awak kan? Tengok saja. Okey, nanti kita sambung tempat-tempat ramai orang sikit. Turn left. Okey guys, ini sekitar lorong-lorong lah. Lorong-lorong jalan sini. So kalau korang boleh nampak, itulah. Ini apa ni? Turn right. Ini nak balik hotel. 300 meters. So itulah dia tadi. Turn right. Yang boleh saya tunjukkan suasana.